Assalamualaikum, salam sejahtera, welcome back to Nak Dekas. Okay, hari ini kita nak buat unboxing benda-benda lama guys. Nissan Silvia S15 D-Max daripada Mini GT Box number 581. Dah 581 dah box ya. So, without further ado, jom kita layan unboxing. Very nice. Dia punya color orange dia tu memang kena lah dengan tajuk dia tu. Okay, so untuk model kali ni dia datang dengan warna orange kehitaman. Tiada tempo ataupun dikal di kiri dan kanan, kosong polos begitu. Namun hood dia kali ni dia datangkan dengan carbon fiber effect. Cantik guys, seriously sangat cantik. So dia punya macam biasa, side mirror dia adalah getah ataupun plastik. Lampu hadapan dikas beraksikan. Tengok tu dia punya intercooler dia, nice kan. Intercooler dia datang dengan hidung-hidung dia serong-serong dulu sekali. Warna orange metallic, memang bersilau kalau kena cahaya. Wheelset macam biasa lah, wheelset standard NA. Dan pandangan belakang dia, lampu belakang dikas berasingan. Ada apa ni, exhaust tip. Dan GT wing kosong, tapi ada efek carbon fiber. Nice eh. Harga pun okey-okey lagi. White body, kiri dan kanan ada white body, ada skirting, ada lips, ada belakang pun ada juga kan. So kalau korang belum dapatkan, bolehlah dapatkan dengan kadar yang paling segera. Berjumpa lagi. Assalamualaikum. Ciao.